Doktor Zul datang, dia suruh tukar ubat. Buat? Kaki jumpa doktor swasta. Doktor tu bagi baik. Tapi doktor kenyataan. Saya berhenti kesihatan kot. Saya berhenti kesihatan. Ya, umur dah dah. Bulan 10 ni? Bulan 10 tahun 5 ni? Bulan 10 tahun 5 ni. But you will be ready. Mangan dah pergi.